Laga, oh my god, jahpo play di baju ni ayu, ayu ni ulah istana kan tunggu, jahpo, kita kongsi, alde. So guys, orang lembang ni thamun kau ni bikin kipsi yang ni channel aku, kebawa ujang kipsi keberap, belum jangan ikut lana ni. Ni jadi mahu istu sini kau, jinis ni biar aku bunyi mana jinis ni hunting kau kerja mana, ini jual hunting leher mana jinis ni, kau bunyi mana. Ari gua jauh orang jinis ni mul mul ni. Kamsa kan apa? Kamsa kan cuci, salah jadi. Mama ya, thang bay. So guys, ni lender na, sah ni pun bukan. Mungkin ni pun bukan. Naga aman sih, agak nak video konen lagi boleh. Solo guys, mbah. Buni sahaja, na buni ni leh ni. Ikut ni kalau nak boleh. Step. Ikut ni kalau macam ni. Ayo. Buni kau kajen biar na. Solo. Ayo mana ni dia? Ayo. Ayo orang tu pelajar mbah. चाना ही मरें मैं आड़ योगे बस वही करें चाना ही मरे छुप हर सफर अब हाफ को भी खोब अब फ्रा शाखों में जाता करना रे इमिली मरुं ने इमिली फंसे हाँ लागे देखा अपना इन्फ्रेस इंजॉय जंग इंजॉय लाइव इंजॉय लाना उन्हें अच्छा लगे ना इंजॉय और ना इंजॉय रे तुम क्यों नहीं हमें जखान दिले Yang jual saya boleh cakap mungkin bayar na lain lain. Untuk setang bay. Masih buruk na kau ni. Ini cakap ni. Ani bunyi furnya ni dia. Furnya ni ni. Fresh cakap tu bay. Nai, mana bapa bunuh ni bu. Bapa di bin. Bila, bila. Kalau fresh bayar na jangan, boleh boleh kos kau pak pasi. Yang kerja yang kerja na. Lubung ni pak pasi yang na. Sure. Kak kembar na, dah. Jangan fung naik sih. Jangan fung beri kenal na. Muhilah na. Mama ni ni entar mana? Na aku banggal pun na. Kau na kau dulu je lah. Banggal pun sih ram. Ada sih. Ada kita sih. Jawa na ada. Masih ram pun lagi. Ram pun lagi. Jawa pun lagi. Muhilah. Next orang. Mana aku baru dengar na. Juga sporting jalan ber naik dulu ni naik tak pasti dah. Buka mendan, buka mendan jalan, ada cuma betul lah. Sure buka. Jadi, macam mana ijar nara itu, mana lah macam, mendan mendan mendan. So guys, start kalau macam ni, mana ang dengan lak cia mana yang kerja na, bunyau ni. Jadi, apa mulai? Ayuh, ni pang lah. Ayuh, ni boleh siapa tunggu, siapa? Kita kongsi. Ante, anglan sih aku susu lah tu. Ah, bunyi orang tu lah. Mereka jahpo juga kasih kena, bilar. Eh, bunyi mana lah? Eh, sih dah, pilih pilih. Ah, so kam ni ni dia jahan kawer na. Aku apa nanti? Hai, kam ni dia. Jana, ini mana fakla kejar na. Agak masli. Hello. Hello. Yo, mama udang. Ayo, ni, ni, ni mulai sini mulai. Ayo. Ayo. Ugun, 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 kau turut. Ayo. Lain, dia suka turut macam kerana dong, mam. Beri ni bini kula. Ini bini kula beri. Eh, bini, nak bini apa? Bini aku langsung lepas dia, okey pak? Ini siapa? Ini orang siapa sini? Eh, ni ugun ni, macam mana dong macam? Ni bina gaya, kolang macam. Muka siapa? Tahu siapa? No. No. Siapa ni mana? Ni bina apa tu? Hale. Eh, bila ni? Eh, tolol boy. Eh, pak lah, kita susun sampai. Ini video ni. Hi, beli. Nah, ini pak lah kita ni. Gunai be. Gunai be. Ia baru tiba. Iya. Lain jemuran anu ni lejar, lalu lulus aja. Eh, pak lah.
जानाय नागिरबाय इनो गैला थैलायलांसै ओरै जानाय होनबाथाय नारा नुरा हाबखावजोबनानै निहोर आयौ उफ्रिजोबो थाखो माला एथ' कन्ट्रलबो जाजोबखो माबा इन्जुरानो लान्जायावल' नांगो नामा सिथो नायफैद' बोला एलै इउनाव इलै इसु मासे हनै बाथा सिद्रासे सिथोबो हालासे जागोन बे ओरैलै इसु बाथा सिद्रासे नै लाबाहाय दङ बाथा सिद्रा बैलि गोजौसो बबाव साबुआ बनि साजेननाया मा महर जाना दं नायसै बनि आरो ना बेनो बनियाव बनि जायाखैबाथ' सेस जागोन नोमा बनियाव बनि जाजोब्बाय माथो माला बनियावनो माथो देनजार गिदिर लोगो बनिया लागा बुमायगाव जाफबलायजोब्बाय दिनै आयु खामनायजों मल मल जानोसैलै आरो ना गाइसमोन रुदाबखौ र' र' दोनथ'लै दोनथ'बावनो नायनो नागिरदां स' गाइस बेखिनियानोसैमोन जों जानोसैलै जानायखौथ' बहा देखायफेरखो देखायफेरनाय जाखाया थाथ'दो होनबा गाइस